Iya. Kita nak lutut tengok. Siapa makan? Siapa makan tu? Pandai dia mamam. Seronoklah tu tak kena ikat tu. Ha? Ya. Ha. Dia suka bila orang record dia ni sebenarnya. Ya ke? Saya hati jadi bombay. Hai kuyo. Duduk, duduk. Apa? Wanda. Duduk ya. Oi, bangun balik. Seronoknya tidur. Kakak-kakak dia tengah buat mainan My Little Pony. Putih. Mama. Mama. Mama yang putih. Air kat atas dia, itu yang putih. Iya, iya. Saya nak siap. Saya masih tidur. Nanti kamu bangun habis. Nasib baik saya tidur. Tidak semua saya masuk mulut. Nyorok pula. Mama nampak ya. Mana dia? Aduh. Hai. Tak mandi ke? Dah betul ni. Dia nak boleh gedik nampak. Sekarang dah nak maghrib. Penalah mandi. Aduh, buat selerak pula dah. Dia pun malam lah. Hei! Hei! No, nanti ayah kena bersihkan? Ada. Hana? Hana! Bye! Bye! Ni mama rotan. Ya. Po. Ya, po. Ya, po. Mama. Ya. Mama tukar ke? Ah, mama tukar bagi cantik sikit. Tak apa, mama. Yeah. Mama. Ya. Mama. Ya. Mama. Gini. Mama. Iya. Iya, tak cantik. Cantik. Gidi.
nak padam, okey. Ni, biarlah. Biar? Ha, biar je. Ya, ya, ya tu. Erik. Ya, ya, ya. Anak je ya tu. Buat apa tu? Buat apa tu? Habis beg mama? Buat apa tu? Amboi. Oh, buat apa tu kat beg mama dia tu? Nah, lari. Ha, lari. Pukul kaki ayah tu. Oh, dah buat salah lari. Oh. Nak makan? Wah, cantiknya baju tu. Suar apa ni? Suar tak ambil kan? Kamu kat tamar mana mama? Ayah tahu. Dia ambil suar. Tak boleh. Erik. Cepat. Tu macam abang dia lah. Nanti abang dia marah. Ya, dia abang marah je. Ambil lah abang marah lagi. Ya, tengok abang dia cakap. Bila. Tengok abang dia cakap ya. Alah cantiknya. Mama. Baju. Baju awak mana? Baju air. Ya tu. Alah, salah ayah lah. Mana tu? Sama nak ambil tu? Adik dah pakai. Adik dah pakai lah. Dah buka dah bang? Dah. Adik gurau je. Ayah gurau je. Han nak dah ke? Erik nak pakai tak? Sini. Siapa nak pakai dah sini? Itu biar dia. Ayah lah yang buat. Ayah yang pakai kain. Ayah pakai kain salah ayah. Sama. Boleh? Kau boleh. Nak makan tak nak? Ayah. Ah, sayang ayah ke tak? Tak. Ha? Tak. Betul ni? Gaya. Handphone ayah hilang lah. Dia buang. Oh. Besok ambil suara ayah pakai. Boy, cium. Nak buang lah. Nak adik pakai ke? Erik, cepat Erik. Terbalik. Terbalik kan seluar tu. Ai Maya. Ai kata. Ai Cina. Toyong ai baka. Aku ai Maya. Siapa nak pakai baju cepat? Kayu. Ya Allah. Ya adik. Dia bawa lari adik tu bang. Bang. Laju dia. Adik mana? Tak ada. Pergi mana dia? Ya lari. Erik. Dia ajar adik lari bagai laju bang. Yang tu basic yang perlu tahu. Lari bila nak pakai baju bang. Saya kena angkat je. Ayah kakak nanti. Nanti? Ha. Ajaklah kakak main sekali boleh kan? Kakak.
Tutup pintu dulu sayang. Yang mana baru dapat tadi. Kalau lukis yang ni. Tapi aku tak rasa dulu. Lukis ni. Lukis ke kala. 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 Lah sama-sama kakak. Mana ada kakak punya adik punya. Boleh. Ini apa? Ayah nak kat pipi tu boleh tak? Ayah nak kat pipi ayah juga ada tak? Lebih. Mana ni? Ayah nak letak kat rahi. No. Jangan bagi ayah yang ada tu. Ayah nak rehat. Saya nak kopik. Ayah nak kopik. Sayang je. Ada, elok jangan kopik. Dah. Okey. Tak sekolah besok. Mana ni? Benjol apa hal pula? Benjol cuba ke mana meja tadi? Aduh. Waktu kita nak buat biskut tu. Aduh. Okey dah. Sila keluar. Bye. Jangan gatal tangan duduk pegang-pegang. Tahu?
Sian ni kena bunyi. Sian dia. Dah malam ke? Mm-mm, dah malam dah. Tidur. Mm-mm. Tidur dulu ke? Mm-mm, tidur dulu. Tak patutnya sekarang ni makan. Apa kaki tu? Apa kaki tu? La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadar Rasulullah. Tengok tu, dia tengok sini. Nampak? Nampak tak muka dia pandang sini? Senang-senang budak. Tak mahu lah tu. Tak mahu, tak mahu. Kena angkat. Jangan kacau kerja ayah. Jangan kacau. Tak nak tidur ke? Tak nak tidur ke? Tak nak tidur ke? Yeah. Tak nak tidur ke? Buat apa tu? Aduh. Habis baju mama. Habis baju mama. Masih. Tak nak dah, tak nak dah. Tak nak dah, tak nak dah. Buka pintu dah, ada orang ketuk. Ada orang ketuk pintu tu, pergi buka. Eh, tak nak, tak nak. Tutup balik. Tutup balik. Tak nak buka laci mama. Tutup balik. Tutup balik. Tutup balik laci tu. Eri. Terima kasih sebab tengok video ni sampai habis. Nanti jumpa lagi. Good night.